Yeah. Welcome to paradise. I know you wanna. Let's have some fun. Hi. Okay, hari ni aku nak buat How You Like That Blackpink. Aku nak buat video reaction terhadap Blackpink. Blackpink ke? Bodoh. Aku nak buat video Blackpink reaction How You Like That. Bodoh dia. Mata nak kain pun tapi aku kelakar. Ni ya. Aku dah nanggar video tu tapi aku mau pun lagi sebab aku si puas. Bila first impression aku nanggar video tu, bagi aku macam dudul-dudul dengan plus Kill This Love, kira campuran lah. Jadilah How You Like That. Tapi yobi rambut Lisa nang kacak balang tu. Okay, mari kita start. Kacak do Lisa tu. How you like that? Lobby. Gak mau sih lama. How you like that? Untuk apa? Udah terbalik belakang lagi. Belakang belakang. Masa ke dalam kalau ada mana? Terbalik ke sini. Nih kau diam. Din, nanya lalu. Nanya lalu Din. Hoi, mula cerita di situ muda. Kacak doang rambut di sana, Selna. Lisa, warna merah ada, warna pink ada, warna hitam ada. Amut neng, os, warna purple juga. Kacau doh, rambut ni tu, Lisa tu, warna pink. Eh, nak rambut jadi ala-ala look X-Men. Hoi, depan tak jalan, tak jalan. Eh, kenapa kelas tu? Pun lagi usia. Matai, jangan kau nampak selimut lah kamu mat. Kau saya alihin. Coba kau lagi selimut, kau lagi selimut. Bagi aku best, tapi. Dua ikut dah kacau aku bodoh. Kacau si poni aku. Ha. Bagi aku campuran lagu Kill This Love. Kill This Love dan Duruk Duruk. It's you with the Duruk Duruk Duruk. Tapi rambut di sana kacau lah. Ada warna hitam, warna merah, ada warna pink. Ush. Okay, ajak. Bobo. Ha. Tenaga? Jangan lupa subscribe.